Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Ya, hari ini cikgu akan berkongsi berkenaan cara bagaimana kita nak buat macam kehadiran pelajar daripada Google Form. Lepas tu, kita nak tengok dalam Google Sheet dalam respon tu ikut kelas asing-asing. So, apa sebab sebelum ni kita beri link kepada pelajar. Lepas tu ada beberapa kelas kan, link yang sama, kelas-kelas yang berbeza. Contoh ada banyak kelas. Maka bila hasilnya dalam Google Sheet ni dia akan jadi macam ni, betul? Dia akan campur-campur, right? Dan kadang-kadang kita pun ada bagi kerja rumah ataupun tugasan dan pelajar jawab daripada link yang sama, cuma kelas-kelas yang berbeza. Jadi bagaimana kita nak asingkan ikut kelas secara automatik? Tak perlu dah copy paste, kita sort ikut kelas. Kadang-kadang ada budak buat lambat, so dia tak bersama dalam kelas dia punya senarai kan. Jadi caranya mudah saja. Yang ini pun hasil daripada cari kat Google. Okay. Caranya gunakan formula. Nanti formula dia ambil dekat description bawah ni. Alright. Jadi pertama sekali kita buka sheet yang baru. Okay, dah buka sheet baru. Okay. Dan kita paste saja dia punya formula. Okay, ni formula daripada Google yang cikgu jumpa lah. Yang saya jumpa tadi. Jadi, perkara pertama sekali yang kita perlu buat ialah tengok kat bawah ni, form responses 1 ni. Kita nak mudah, kita tukarlah sheet 1. Okay. Nak kekalkan pun boleh tapi kena ubah dekat bahagian atas tu nanti. Alright, tapi kalau kita ubah sheet 1 ni dah lebih mudah lah. Okay, so kalau kita lihat kat sini, atas ni dia ada tulis kan sheet 1. So maksudnya dia ambil daripada sheet 1 tu lah dia punya maklumat. Kalau kita nak kekalkan dengan form response 1 pun boleh, cuma kita ubah kat atas tu. Okay. Jadi seterusnya okay, kat sini dia dah auto generate dah. Nampak tak? Dia secara automatik dah keluarkan maklumat daripada situ. Cuma bezanya tak ada maklumat sebab kat bahagian sini ada Atlanta. Itu yang kita kena ubah. Okay, jadi sebelum tu kita tengok juga sheet 1 A, E. Maksudnya dia ambil data daripada A ke E. Contoh kalau cikgu ada banyak datanya sampai ke E, F, G. Cikgu ambil lah kat situ sampai G. Cikgu tukar sampai G. Tapi saya punya sampai D. So saya ubah sampai D lah. Tak ada masalah pun sampai E, tapi boleh je kita ubah D. Pastikan huruf kecil, huruf besar sama. Alright. Seterusnya. Sekarang ni. Okay. Kita tengok kat sini. Where E. E ni pula dia punya kat mana bahagian kita nak ambil tu. Okay, sekarang saya nak ambil kelas kan. So saya letaklah C. Okay. Sebab kelas saya di bahagian C. Alright. Jadi saya tukar where C. Okay. Alright. So sekarang ni tak keluar lagi sebab apa? Sebab saya tak tukar Atlanta ni. Jadi saya tukar WC is saya nak ambil 3 elite. Pastikan kalau kat situ cikgu tulis nama kelas huruf besar, huruf besar lah. Kalau huruf kecil, huruf kecil. Okay, jadi bila saya enter. Okay, dia akan keluar semua kelas 3 elite yang ada kat dalam ni. Okay, so mudah. Dan apa yang menariknya ialah kalau saya masukkan nama saya kat sini. Okay. Kan yang tadi tu ialah yang sebelum-sebelum ni kita dah boleh asingkan. Tapi kalau hari ni ada kelas yang tiga elit, saya letak nama saya Anas. Kelas saya pilih tiga elit. Okay, masa ni ikut masa lah. Okay. 10 pagi. Contoh. Alright, dan saya submit. Okay. Bila kita tengok dekat kehadiran tu, okay, kat bawah sekali. Okay. Ada nama saya Anas yang baru saya key in tadi. 3 elite. Pukul berapa. Okay. Dan dia juga keluar dekat main form kita ni kalau tiba-tiba ada data hilang ke apa kan. Kat yang master punya form ni pun keluar juga nama saya Anas 3 elite. Jadi mudah. Kalau cikgu nak bagi kerja atau tugasan daripada link yang sama, cuma cikgu masukkan formula-formula yang berbeza lah.
Okay, so cikgu dah sediakanlah kelas apa yang cikgu punya. Alright, jadi terima kasih banyak-banyak. Harap ini membantu. Kita jumpa lagi untuk video seterusnya.